Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi Kita wabarakatuh. bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala memandangkan pada hari ini kita boleh jumpa dalam satu sarahan dalam talian subjek SPI, Sejarah Peradaban Islam. Jom kita mulakan sarahan pada hari ini dengan bersama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sarahan pada hari ini saya nak guna bahasa Melayu dan nak meneruskan tajuk yang dah didedahkan pada minggu lepas, ya. Oleh itu, izinkan saya untuk juga share screen pada hari ini. Oke, boleh nampak ke share screen daripada saya? Boleh, ya? Oke, ini tajuk subjek kita. Dan minggu lepas saya dah mendedahkan mengenai wafatnya baginda Nabi, ya. Baginda Nabi Muhammad SAW meninggal dunia dalam usia 63 tahun, yaitu pada tahun 632 Masehi. Jadi, macam mana selepas baginda Nabi wafat? Ternyata ini adalah satu masalah besar bagi umat Islam. Khasnya karena baginda Nabi sebaik membina umat Islam di Madinah, belum lama 10 tahun sahaja, kan, dari mulakan hijrah 622 sehingga baginda Nabi 632. Dah banyak yang baginda Nabi buat, sama ada membina masyarakat Madinah, membina juga keimanannya, akhlaknya, termasuklah membina hubungan dengan kuasa-kuasa luar. Sebaik saja masyarakat Muslim di Madinah berjaya, dah ramai pun pengikut yang masuk Islam, baginda Nabi wafat. Nah, ini menjadi satu masalah besar, khasnya satu soalan kritikal. Siapa yang nak meneruskan dan mengganti baginda Nabi sebagai pemimpin masyarakat Muslim di Madinah? Bukan meneruskan risalah, bukan meneruskan selaku Nabi, selaku Rasul. Sebab baginda Nabi kata, saya adalah khotamul Nabi, khatam al-Nabi. Jadi Nabi yang hujung, Nabi yang penghabisan. Jadi yang nak ditukar, yang nak diganti adalah siapa yang nak memimpin masyarakat Muslim Madinah yang dah 10 tahun dibina dengan berjaya oleh baginda Nabi. Nah, itu adalah satu masalah kritikal yang didepani oleh masyarakat Madinah selepas baginda Nabi meninggal dunia. Dan wujud satu perbincangan, wujud satu perbalahan. Bagi orang Madinah contohnya, pimpinan Madinah yang dipanggil oleh baginda Nabi sebagai golongan Ansor, dia kata bila baginda Nabi wafat, yang berhak menjadi pemimpin itu mesti orang Ansor lah. Pemimpin Ansor, sebab kami penolong. Islam boleh berjaya, berkembang di Madinah sebab ditolong oleh orang Madinah, oleh orang Yatsrib, oleh orang Ansor. Oleh itu kami berhak menjadi penerus baginda Nabi dalam kepimpinan di Madinah. Ini negeri kami, orang Muhajirin adalah pendatang, jadi kamilah yang sepatutnya memimpin dan meneruskan kepimpinan baginda Nabi. Klaim dari golongan Ansor atau pimpinan Madinah ini didengar oleh orang Muhajirin,
dalam hal ini adalah Umar dan Abu Bakar, dan kedua tokoh ini kemudian mendatangi pemimpin Madinah dalam satu majelis, dalam satu tempat yang dipanggil Sakifah Bani Sa'idah. Jadi dalam perbincangan itu Umar yang berkata. Jadi Umar kata memang orang Ansor atau orang Madinah telah menolong kami, orang Muhajirin, termasuk menolong baginda Nabi. Tapi dalam dunia Arab, termasuk kepimpinan di dunia Arab, orang Arab mahukan dipimpin oleh satu golongan yang dah dari masa ke semasa, dari satu turunan ke turunan lain, itu diterima. Yaitu mesti dipimpin oleh orang Quraisy. Dan kami, orang Muhajirin berasal dari Mekah, adalah keluarga besar Quraisy juga. Jadi bila nanti umat Islam yang sebaik saja tumbuh ini dipimpin oleh orang Madinah, oleh orang Yatsrib, nanti dunia Arab berpecah semula. Sebab tak ada record, tak ada sejarahnya bahwa masyarakat Arab boleh dipimpin oleh selain bangsa Quraisy, selain oleh orang Muhajir. Dan itu juga ditegaskan oleh Abu Bakar. Abu Bakar kata, kami orang Muhajirin, kami orang Quraisy, dah ditakdirkan untuk menjadi amir. Jadi Abu Bakar kata, Anna amir, anta wazir. Jadi saya, orang Quraisy, orang Muhajirin, adalah amir. Amir adalah pemimpin. Anda semua orang Yatsrib, orang Ansor sebagai penolong adalah wazir. Wazir itu penolong, pembantu. Jadi itulah kepimpinan di dunia Arab pada kurun ke-7. Ya. Lepas itu diyakinkan pula oleh Umar. Bila tadi Abu Bakar, sekarang Umar berkata lagi. Umar kata, siapa yang layak menggantikan baginda Nabi? Mesti ahli atau orang yang menjadi anggota as-sabiqunal awalun. Apa dia as-sabiqunal awalun? Orang yang pertama kali mempercayai dan memeluk agama Islam. Jadi kami, orang Muhajirin, para sahabat baginda Nabi, adalah as-sabiqunal awalun. Orang yang pertama mempercayai, memeluk agama Islam. Oleh itu, yang ada kelayakan untuk mengganti baginda Nabi sebagai pemimpin, mestilah orang yang pertama kali memeluk agama Islam. Dan siapa orang itu? Umar kata, Abu Bakar. Abu Bakar adalah salah seorang as-sabiqunal awalun yang paling awal mempercayai dan memeluk agama Islam. Abu Bakar pula, kata Umar ini ya, jadi Umar yang bagi hujah kepada golongan Ansor, golongan Madinah, golongan Yatsrib. Abu Bakar pula, kata Umar, yang menemani baginda Nabi hijrah. Sehingga harus dikejar-kejar oleh orang Quraisy dan bersembunyi di gua Saur. Bila tak ditolong oleh Allah, mungkin nak diketemukan oleh orang Quraisy itu dan mungkin boleh dibunuh. Jadi siapa yang boleh menemani baginda Nabi berhijrah dari Mekah ke Madinah? Abu Bakar. Jadi Umar mendedahkan keutamaan pribadi daripada Abu Bakar. Supaya diyakinkan, supaya Abu Bakarlah yang layak untuk menjadi khotamul, untuk menjadi khalifatul Nabi. Pengganti Nabi. Umar lagi berkata, Abu Bakar pula, bila baginda Nabi sakit, gering ya, dalam bahasa Melayu, sakit itu untuk orang yang terhormat dipanggil gering. Bila baginda Nabi gering,
masa di Madinah, baginda Nabi kata, Abu Bakar, pimpinlah sholat berjamaah. Bila sholat berjamaah adalah simbolisasi daripada masyarakat Muslim, dan baginda Nabi ridho memberi peluang kepada Abu Bakar untuk menjadi imam sholat, bermaksud bila baginda Nabi meninggal dunia, Abu Bakar lah boleh meneruskan kepimpinannya. Yang lain lagi, Umar kata, Abu Bakar nih bapak mertua Nabi. Jadi Nabi ini menantunya Abu Bakar kan. Sebab Abu Bakar ada satu budak yang comel, yang cantik, namanya Siti Aisyah, berkahwin dengan baginda Nabi kan. Jadi Umar kata, bila kita membaiat Abu Bakar sebagai Khalifatul Nabi, pengganti Nabi, tak ada keraguan sebab ini orang amat berintegriti, kepribadiannya baik, akhlaknya baik. Jom, jangan banyak tunggu. Umar kata, kita berbaiat kepada Abu Bakar. Jadi karena pidato daripada Umar ini, maka orang Muhajirin, orang Ansor yang tengah berkumpul di Sakifah Bani Sa'idah pun akhirnya beramai-ramai membaiat Abu Bakar sebagai Khalifatul Nabi, pengganti Nabi. Itulah proses terpilihnya Abu Bakar sebagai khalifah pertama dalam sejarah Islam selepas baginda Nabi wafat. Dan apa yang menarik juga, bila Abu Bakar dah dibaiat, dah disetujui secara beramai-ramai untuk menjadi khalifah, Abu Bakar memberi satu ucapan, memberi satu pidato. Dan pidatonya sangat terkenal dan relevan dengan kehidupan umat Islam sekarang. Apa dia ucapan Abu Bakar selepas dibaiat, selepas dipercayai sebagai Khalifatul Nabi? Abu Bakar kata, pertamanya tentu dia bersyukur kepada Allah, dan kedua, terima kasih pun atas sokongan beliau dipercayai sebagai khalifah. Dan Abu Bakar kata, ini yang amat penting, sokong saya bila dasar kebijakan yang saya ambil sebagai khalifah betul. Jadi Abu Bakar kata, dukung saya, kepimpinan saya, bila dasar kebijakan, tindakan saya sebagai khalifah betul, selari dengan nilai-nilai Islam. Tapi, kata Abu Bakar, boleh tentang saya, boleh bantah saya, boleh kritisai saya, bila dasar kebijakan tindakan saya tidak betul mengikut ajaran Islam. Saya pikir ini ucapan seorang pemimpin yang demokratis. Ya. Jadi Abu Bakar kata, bila kepimpinan saya menyeleweng daripada ajaran Islam, boleh bantah, boleh kritisais, boleh hentam, boleh lawan. Bila memang tindakan, dasar, kebijakan khalifah itu tak betul. Tapi bila betul, bila selari dengan nilai-nilai Islam, kena disokong. Ini adalah satu ucapan, satu pidato yang amat relevan dengan zaman sekarang. Selalunya pemimpin sekarang tak nak dikritik, walaupun kebijakannya dasarnya salah kan. Naknya dipuji saja, dibodek saja, nak dipuji. Jadi sepatutnya pemimpin tuh dia nak dipuji terus bila memang dasar kebijakan tindakannya betul. Tapi bila tak betul, kena terimalah kritik, kena terima bantahan, kena terima mungkin perlawanan ya bila memang raja itu tak betul. Dalam dunia Melayu, dalam alam Melayu ada peribahasa, raja adil, raja disembah, raja zalim, raja dibantah. Kan? Jadi
Sesuai itu dengan nilai-nilai Islam ya, dengan pidatonya Abu Bakar. Kita nak menyembah seorang raja yang adil, tapi kita nak bantah, nalawan bila raja itu zalim. Ya. Sepatutnya ini jadi pegangan para pelajar juga ya, mahasiswa juga ya, karena macam itulah. Ya, tengok pemimpin tuh ya, bila pemimpin itu dasar, kebijakan, tindakannya betul, boleh sokong, bolehlah bagi pujian ya. Tapi bila tak betul, kena dikritik, kena dibantah, kena diingatkan ya. Oke, jadi itu ucapan atau pidato Abu Bakar sebaik saja dilantik sebagai Khalifatul Nabi, Khalifah Nabi. Abu Bakar nampaknya masa diangkat sebagai khalifah itu dia usianya beza 2 tahun saja dengan baginda Nabi. Jadi bila baginda Nabi meninggal dalam usia 63 tahun, Abu Bakar bermaksud dah 61 tahun. Macam saya lah ya, saya dah 61 tahun nih. Dah tua. Tapi semangat muda lah ya. Jadi Abu Bakar masa diangkat jadi khalifah itu dia berusia 61 tahun. Pasal beza 2 tahun dengan baginda Nabi. Dan Abu Bakar berkuasa tak lama ya, dia 2 tahun saja. Saya nak tunjukkan dalam sejarah Islam, bila seorang penguasa dia berkuasa setakat 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, tak boleh ada program yang boleh dilaksanakan. Jadi seorang pemimpin memang kena ada kekuasaan at least 10 tahun. Ya. Bila 2 tahun, 3 tahun, tak banyak yang boleh dibuat. Macam kita dulu punya Perdana Menteri kan, tahun 50-an. Perdana Menteri kita pada masa demokrasi liberal tahun 50-an, 1 tahun, 2 tahun. Bila jatuh bangun kabinet, Perdana Menteri hanya berkuasa setahun 2 tahun, tak ada membangun, tak boleh membangun. Ya. Nah, ini pun dalam sejarah Islam nanti macam tu ya. Jadi pemimpin yang ada kuasa tapi setakat 2 tahun, 3 tahun, termasuklah 5 tahun, tak banyak benda yang boleh dibuat. Ya. Tak banyak dasar kebijakan yang boleh dilaksanakan. Karena kuasanya sebentar. Itu pula yang berlaku pada Abu Bakar, memandangkan dia setakat 2 tahun, maka dia mesti mengembalikan stability umat Islam di Madinah dan di Jazirah Arabia yang sepeninggal baginda Nabi, pemimpin-pemimpin Arab, orang Baduy yang tadinya menyatakan Islam itu menyatakan murtad. Saya tak nak lagi menjadi Muslim, saya nak jadi Muslim, tengok baginda Nabi. Baginda Nabinya wafat, kami pun tak nak lagi jadi Muslim. Jadi banyak orang yang nak memisahkan diri dari Madinah, nak engkar dari agama Islam, itulah yang diperangi atau dibetulkan oleh Abu Bakar sehingga masa 2 tahun itu habis oleh proses konsolidasi umat Islam di Madinah supaya masyarakat Muslim di Madinah dan di Jazirah Arab bersatu semula walaupun baginda Nabi dah meninggal dunia. Apa yang penting juga Abu Bakar kata kena tegakkan rukun Islam. Apa dia rukun Islam? Dasar negara itu rukun Islam tu Abu Bakar kata 5 kan. Pertamanya syahadat, keduanya solat kan, sembahyang itu kena ditegakkan. Yang ketiga ini amat kritikal sebab wujud hubung kaitnya dengan ekonomi, zakat. Jadi orang-orang Badui ataupun orang-orang Arab yang nak keluar dari Islam, dia membangkang tak nak membayar zakat. Umar kata, Abu Bakar kata, bila awak tak nak membayar zakat, berarti dah murtad, dah tak mengamalkan rukun Islam, wajib hukumnya diperangi. Ya. Jadi bagi orang yang tak nak bayar zakat,
diperangi oleh Abu Bakar. Kalau puasa, oke lah puasa juga, tapi puasa kan yang tahu setakat kita dengan Allah kan. Orang lain takkan tahu sama ada kita nih berpuasa atau tidak ya. Dan yang kelima naik haji ya, itu pun penting untuk membina satu solidarity. Jadi ini yang dalam sejarah Islam kita panggil fenomena sentrifugal. Jadi ramai orang yang tidak keluar, yang tak nak lagi mengikut kepada dasar kebijakan kerajaan di Madinah. Dan Abu Bakar mencoba melakukan tindakan-tindakan untuk wujudnya satu fenomena sentripetal supaya bersatu semula. Jangan lagi berpecah belah ya. Selepas baginda Nabi Muhammad SAW meninggal dunia. Jadi itulah kepimpinan Abu Bakar As-Siddiq setakat 2 tahun saja dari 632 sehingga 634 sehingga tidak banyak program tindakan dasar yang boleh dijayakan ya karena dihabiskan oleh konsolidasi kekuasaan. Walaupun Abu Bakar juga ada satu dasar yang nanti nak diteruskan oleh khalifah berikutnya. Apa dia? Seperti mana baginda Nabi mengatakan. Jadi baginda Nabi kata, apa legasi beliau bila beliau tiada? Baginda Nabi kata, seperti ucapannya dalam haji wada, haji perpisahan, baginda Nabi setakat punya 2 legasi yang umat Islam boleh selamat dunia dan akhirat. Apa dia 2 legasi itu? 1 Al-Quran, baginda Nabi kata, yang 2 As-Sunnah. Jadi dalam konteks ini Abu Bakar pun nak mencoba merawat dan mengawetkan 2 legasi itu. Yaitu dengan cara ya ayat-ayat Al-Quran itu berserakan di mana-mana kan. Ada yang dihafal oleh para sahabat, ada yang ditulis di pelepah kurma, ada yang ditulis dalam kulit unta, dikumpulkan oleh Abu Bakar supaya Al-Quran ini sebagai salah satu pusaka penting dari baginda Nabi tidak hilang. Itu dasar yang nanti nak diteruskan oleh khalifah-khalifah berikutnya dan nanti berjaya di masa Khalifah Utsman bin Affan, di mana semua ayat-ayat Al-Quran yang telah dikumpulkan itu diedit semula dan jadilah satu mushaf standar ya. Satu Quran edisi standar hingga sekarang. Jadi Abu Bakar juga ada dasar, ada kebijakan untuk mengumpulkan surah-surah Al-Quran, termasuk juga As-Sunnah ya. As-Sunnah adalah apa yang baginda Nabi ucapkan, apa yang baginda Nabi lakukan, itu adalah record kesaksian para sahabat terhadap perilaku baginda Nabi, itulah As-Sunnah. Sebab baginda Nabi adalah interpreter, penafsir otentik daripada Al-Quran. Ya. Apa yang baginda Nabi lakukan itu selari dengan Al-Quran. Jadi dari As-Sunnah lah kita tahu macam mana baginda Nabi bermesyuarat, macam mana baginda Nabi berkahwin, macam mana baginda Nabi bagi ucapan atau bagi pidato atau berkhutbah ya. Macam mana baginda Nabi mandi, berwudu, itu semuanya kita perologi dari As-Sunnah atau Al-Hadis ya. Semua rekod mengenai ucapan, tindakan baginda Nabi. Seperti yang saya katakan minggu lepas, itulah beza umat Islam dengan umat yang lain ya. Umat yang lain tuh apa yang diucapkan oleh nabinya semuanya adalah firman Allah ya. Jadi bila Nabi Isa berucap, ya itu semuanya dianggap firman Allah. Bila Nabi Musa berucap, semuanya dianggap firman Allah. Tapi baginda Nabi tak.
firman Allah adalah khas ketika baginda Nabi betul-betul menerima wahyu. Nah, itu dicatat oleh para sahabat. Tapi bila baginda Nabi berkata tidak berdasarkan wahyu, itulah sabda, itulah hadis, itulah as-sunnah. Jadi itu yang membedakan baginda Nabi dengan nabi-nabi yang lainnya, di mana baginda Nabi bisa membedakan mana firman Allah seperti mana dibukukan dalam Al-Quran, dan mana ucapan beliau yang bukan berasal dari wahyu Allah. Tapi itu adalah wisdom, kebijakan, ataupun ucapan baginda Nabi yang kita panggil sebagai as-sunnah ataupun hadis. Ya. Oke, bagi Abu Bakar meninggal dunia pada 634 karena dah tua ya. Jadi bila 2 tahun berarti dalam usia 63 pun ya, sama dengan baginda Nabi. Dalam usia 63 tahun juga Abu Bakar meninggal dunia. Tapi apa yang dilakukan Abu Bakar sebelum meninggal dunia, Abu Bakar nampaknya ingat dengan proses pembincangan, proses perdebatan di Sakifah Bani Sa'idah yang nak mencerai-beraikan umat Islam. Jadi Abu Bakar tak nak ada perdebatan yang keras, yang boleh berujung pada konflik seperti dalam peristiwa Sakifah Bani Sa'idah selepas baginda Nabi meninggal. Khasnya perdebatan antara orang Muhajirin dengan orang Ansor kan. Oleh itu sebelum meninggal dunia, masih Abu Bakar sakit, Abu Bakar membuat surat wasiat. Surat wasiat, siapa yang boleh menjadi khalifah pengganti beliau. Abu Bakar menulis surat wasiat, dan seperti mana lazimnya surat wasiat, mohon dibacakan selepas Abu Bakar meninggal dunia. Dan surat wasiat diberikan selepas Abu Bakar meninggal dunia, dibacalah surat wasiat itu bahwa orang yang sesuai untuk menggantikan Abu Bakar sebagai pemimpin masyarakat Madinah adalah Umar. Jadi berbeza dengan Abu Bakar, Umar diangkat sebagai khalifah melalui surat wasiat ya, dari Abu Bakar. Tapi bila Abu Bakar dipilih sebagai khalifah melalui proses demokrasi, ya, baiat ataupun permusyawaratan dan persetujuan dari orang Muhajirin, orang Ansor di Sakifah Bani Sa'idah. Jadi kita memiliki dua pola yang berbeza mengenai macam mana boleh mengangkat seorang pemimpin dalam Islam ya. Abu Bakar melalui rundingan, melalui musyawarah mufakat. Umar melalui penunjukan ya, surat wasiat. Jadi itu yang para cendekiawan Muslim kata, tak ada pola tunggal mengenai suksesi kepemimpinan atau pertukaran kepemimpinan. Boleh guna cara Abu Bakar, boleh guna cara Umar, bahkan nanti boleh guna cara sahabat yang lain ya. Kita nak tengok nanti macam mana sahabat-sahabat baginda Nabi menjadi khalifah. Itu prosesnya berbeza antara satu dengan yang lain ya. Oke. Umar bin Khattab seperti mana kita tahu juga seorang ahli ataupun anggota as-sabiqun al-awwalun yang pertama memeluk agama Islam, walaupun kisah Umar menjadi muslim ini penuh warna ya, berliku. Sebelum menjadi muslim dia adalah seorang apa kita kata preman ya. Atau seorang yang penjenayah. Tapi bukan penjenayah ataupun preman yang buruk, bukan. Dia setakat bertegas, seorang yang keras ya. Jadi
Bila tak sesuai dengan tradisi, bila tak sesuai dengan pendirian Umar, dia keras kepada orang lain. Tapi justru karena dia berkeras hati, bertegas, selepas dia menjadi Muslim, Umarlah tokoh yang paling kuat dan nanti terkenal di antara para sahabat untuk mengembangkan agama Islam. Jadi Umar berkuasa selama 10 tahun ya. Jadi dengan berkuasa selama 10 tahun, Umar boleh buat banyak benda, banyak hal. Dasar, kebijakan, tindakan kita nak tengok. Jadi bila berkuasa lebih dari 5 tahun, apatah lagi 5 tahun, maka pemimpin itu boleh membuat banyak kebijakan dan melaksanakan. Apa dia dasar ataupun tindakan kebijakan Umar selama 10 tahun menjadi khalifah? Ya. Memang banyak. Ya. Pertamanya, pada masa Umar, wilayah Muslim sekarang boleh keluar dari Jazirah Arab. Nah, jadi bila pada masa baginda Nabi setakat Jazirah Arab saja, Mekah, Madinah, apalagi suku-suku Baduy ya, mungkin Riyadh. Ya. Tapi pada masa Umar boleh sampai ke Persia, boleh sampai ke Mesir, sampai ke Syria. Jadi dah keluar daripada Jazirah Arab. Seperti mana kita maklum bahwa masa Islam lahir ada 2 superpower pada kurun ke-7 itu, yaitu Empire Bizantin atau Kekaisaran Bizantin yang kuasanya meliputi Syria, Damaskus, Palestina, Egypt atau Mesir, dan Empire Persia atau Sasanid yang kekuasaannya merangkumi Irak, Iran, Asia Tengah, dan seterusnya. Pada masa Umar lah, 2 superpower ini boleh ditaklukkan, boleh ditundukkan. Irak, Iran boleh dikuasai oleh tentara Muslim. Syria, Palestina, Egypt juga boleh ditaklukkan, boleh dikuasai oleh tentara Muslim pada masa Umar. Soalan kritikal adalah apa pasal Islam pada masa Umar berjaya mensebar sehingga ke Irak, Iran, Syria, Palestina, Egypt. Ini satu soalan kritikal. Dan para sejarawan Barat kerap membuat satu tohmahan, ya, satu tuduhan bahwa Islam menyebar pada masa Umar itu dengan satu image, satu penggambaran yang tak betul. Ya. Jadi orang Barat kata Islam boleh disebarkan pada masa itu dengan cara Al-Quran di kiri, pedang di kanan. Jadi seolah-olah kawasan-kawasan itu ditaklukkan dengan pedang di tangan kanan, Al-Quran di tangan kiri, dengan jalan kekerasan. Bila kita baca buku Philip Kahiti, baca juga buku-buku yang lain yang ditulis oleh sarjana Barat sendiri, bahwa apa pasal Islam boleh menyebar ke Irak, ke Syria, Palestina, Egypt, karena agama Islam dipandang oleh masyarakat yang dibebaskan itu sebagai agama yang membebaskan. Agama yang tidak memaksakan kehendak, tidak memaksakan keyakinan. Justru berasaskan kepada ayat Al-Quran, lakum dinukum waliyadin. Islam mensebar ke Irak, ke Syria, ke Palestina, ke Egypt, yang masyarakatnya ramai yang beragama Kristen, di Bizantin, ramai yang beragama Zarathustra, di Persia, dibagi toleransi. Sila tak
tak perlu menjadi Muslim. Jadi justru mengikut pendapat Philip Kahiti, asas toleransi itulah yang menjadikan masyarakat di Syria, di Palestina, di Egypt, di Irak, di Iran mau menerima kedatangan tentara Muslim yang toleran, yang tak memaksakan agama justru. Yang kedua, Islam setakat mewajibkan zakat bagi yang Muslim, ataupun bila dia bukan Muslim, setakat membayar pajak yang dipanggil jizyah. Sama ada jizyah maupun pajak kecil saja. 2,5% kan? Coba bandingkan dengan pajak kita, cukai kita. Cukai kita sekarang 15%, 21% kan? Tapi dalam zakat, dalam jizyah, 2,5%. Jadi kecil saja. Nah, jadi bagi orang Syria, orang Irak, orang Palestina, orang Egypt, yang dia dibebani pajak cukai oleh Kekaisaran Bizantin, Kekaisaran Persia, dengan cukai dengan pajak yang berat, lebih daripada 20%, mungkin ada juga yang 50%, dengan cukai dengan pajak ataupun zakat atau jizyah yang hanya 2,5%, mereka menganggap ini adalah satu penguasa yang meringankan, tak memberatkan. Jadi itu yang menjadikan Islam mudah diterima oleh masyarakat di Irak, di Syria, di Palestina, di Egypt, dan nanti di kawasan-kawasan lainnya. Karena tidak memberatkan dari sisi cukai, dari sisi pajak, dan tidak ada pemaksaan di dalam agama. Saya pikir ini dua perkara yang penting sehingga pada masa Umar, Islam boleh berkembang keluar daripada Jazirah Arab. Dan Umar sendiri sebagai khalifah, seperti mana kita maklum, adalah seorang khalifah yang jujur, ya, yang wara, yang hidupnya sederhana. Pada masa Umar lah hasil zakat, hasil jizyah itu memandangkan kekuasaan Islam dah mensebar kemana-mana dan luas, maka hasil daripada zakat, hasil daripada jizyah itu dikumpulkan dalam satu badan yang dipanggil Baitul Mal, Bait al-Mal. Nah, ini satu ijtihad, satu pemikiran modern yang tak ada contohnya pada masa baginda Nabi, tapi Umar sebagai seorang pemimpin Islam dengan visi masa hadapan, dia kata perlu ada badan bendahari negara untuk mengumpulkan zakat ataupun jizyah dari orang-orang non-muslim, tapi memperakui kekuasaan Islam. Dan tentu saja kekayaan dalam Baitul Mal itu didistribusikan secara adil. Umar contohnya sangat mengutamakan anak yatim, orang miskin, janda-janda Nabi. Seperti mana kita tahu, baginda Nabi ada istri 4 kan. Yang masih hidup juga diberi santunan. Dan para sahabat Nabi yang masuk dalam kategori as-sabiqunal awalun. Para sahabat yang kali pertama memeluk agama Islam. Itulah dasar kebijakan Umar yang menjadikan Umar seorang khalifah yang populer, ya. Orang kata Umar nih mungkin dari sisi leadership, ya, kepimpinan lebih hebat daripada tokoh-tokoh yang lain. Jadi dengan kuasa Islam yang luas tak setakat di Jazirah Arab, tapi boleh sampai ke Irak, ke Iran, sampai ke Syria, Palestina, Jordan, Egypt, menjadikan Umar mampu membangun satu kepemimpinan yang
yang handal. Ya. Termasuk juga pada masa Umar, mulai dibina hubungan antara pusat kerajaan, pusat pemerintahan di pusat di Madinah, dengan di daerah-daerah yang dipimpin oleh seorang gubernur. Jadi di Irak ada gubernur, di Syria ada gubernur, di Palestina ada gubernur, di Jordan ada gubernur, di Mesir ada gubernur. Itu macam mana hubungan antara pimpinan daerah gubernur dengan khalifah di pusat? Umar membuat satu dasar, satu kebijakan, satu aturan yang jelas, ya, bahwa seorang gubernur harus loyal, harus taat setia kepada khalifah, kepada kerajaan pusat. Ya. Bahwa gubernur haruslah orang yang warak, yang juhud, yang sederhana, yang boleh mengamalkan ajaran Islam dengan baik. Nah, itu satu dasar, satu kebijakan ummah yang cantik, ya. Jadi dengan seperti itu, maka kita nak melihat satu masyarakat Muslim yang pada masa baginda Nabi, pada masa Abu Bakar sederhana, belum berkembang, pada masa Umar karena boleh memerintah selama 10 tahun, maka Islam boleh berkembang hingga ke luar Jazirah Arab. Pada masa Umar pula, untuk membina satu masyarakat yang ada semangat, ada gairah, giroh Muslim, Umar membuat satu dasar, satu kebijakan bahwa bila orang Kristian ada satu kalender Masehi, kan? Bila orang Jawa ada juga kalender Jawa. Bila masyarakat Muslim kena adalah kalender, ya. Tapi bila kalender Muslim, kalender Islam ni apa asasnya? Bila asas kalender Kristian berasaskan kepada tahun-tahun yang Romawi, kan? Ada Januari, ada Februari, ada Ogos, mengikut kepada nama-nama kaisar. Ataupun memperingati juga hari lahirnya Nabi Isa, kan? 25 Desember. Umar kata umat Islam nak menasaskan pada apa bila nak membuat satu kalender, dimulakan bila atau pada peristiwa apa. Ternyata Umar ada satu dasar, ada satu kebijakan bahwa kalender Islam ni tak berasaskan pada hari kelahiran baginda Nabi, misalnya 12 Rabiul Awal, ataupun dalam peristiwa penaklukan Mekah, Fath al-Makkah, walaupun itu peristiwa penting, ya, tapi Umar mengasaskan bahwa kalender Muslim mestilah dimulakan dari peristiwa Hijriah, peristiwa hijrah. Yang minggu lepas saya tanyakan, tapi jawabannya pelajar ini tak betul, ya, kemana-mana, ya. Saya tanya apa pasal? Walaupun baginda Nabi dah berhijrah ke Madinah, tapi kaum Quraisy tak puas hati. Kaum Quraisy kekal memandangnya itu satu berbahaya. Awak jawabnya kemana-mana, ya. Tak ada satupun yang menyentuh bahwa bila orang Quraisy Mekah ni nak berdagang ke Syria, dia kena mengikuti jalur dan melewati Madinah. Jadi bila Madinahnya ada di tangan baginda Nabi dengan para sahabatnya, orang kafir Quraisy, ini jalur ekonomi kita boleh dihalau oleh baginda Nabi, ya. Jadi awak jawabnya kemana-mana, ya, karena baginda Nabi mengajarkan agama Islam. Tak tengok bahwa Yatsrib, Madinah adalah satu kawasan strategik. Bila orang Mekah nak berdagang ke Syria, kena melalui Madinah lah. Jadi bila Madinahnya dah jatuh ke tangan baginda Nabi, tentu ini satu bahaya secara ekonomi, boleh
menjejaskan perekonomian orang Quraisy di Mekah ya. Jadi Umar kata peristiwa hijrah ini penting. Tak setakat Madinah itu adalah satu bandar yang strategis, tapi juga dengan hijrah dari Mekah ke Madinah, agama Islam dan masyarakat Muslim menjadi terbina dan berkembang. Itulah awal perhitungan kalender Islam yang dimulakan dari tahun hijrah 622 Masehi ya. Tahun pertama hijrah tidak berasaskan pada kelahiran baginda Nabi ataupun wafatnya baginda Nabi ataupun penaklukan Mekah ataupun peristiwa-peristiwa yang lainnya, tapi lebih dimulakan pada peristiwa hijrah ya, dari Mekah ke Madinah. Itu satu dasar, satu policy dari Umar sampai sekarang pun kita guna ya. Apa beza hijrah dengan Masehi? Bila Masehi berasaskan pada peredaran matahari kan, tapi bila hijrah berasaskan pada peredaran bulan. Ya, itu yang membedakan. Tapi memandangkan sekarang budaya dan tamadun Barat yang lebih mementingkan tahun Masehi, kita pun terbiasa dengan tahun Masehi, kurang terbiasa dengan tahun Hijriah ya. Tapi bila pertumbuhan-pertumbuhan Islam macam Muhammadiyah, macam NU, macam himpunan masa Islam yang lain, selalu bila ada tarikh Masehi, ada juga tarikh Hijriahnya ya. Itu dasar daripada Umar bin Khattab. Umar juga meneruskan apa yang dah dirintis oleh Abu Bakar untuk mengkodifikasi, mengumpulkan ayat-ayat Al-Quran, termasuk juga hadis-hadis Nabi, sehingga dua pusaka yang menjadi legasi penting dari baginda Nabi itu juga akan terus disempurnakan, dan nanti pada masa Utsman nak menjadi satu dua pusaka yang standar ya. Umar bin Khattab meninggal dunia berbeza dengan Abu Bakar ya. Bila Abu Bakar sakit, meninggal alamiah ya, semula jadi. Umar nampaknya meninggal karena dia dibunuh oleh seorang hamba sahaya daripada Empire Persia ya. Jadi walaupun begitu, ini bukanlah satu masalah betul, sebab seorang Amirul Mukminin yang bergelar yang Muslim ya, meninggal di tangan orang yang non Muslim, ini bukanlah satu perkara. Bahkan Umar tetap dipandang sebagai seorang khalifah yang wara, yang rendah hati, yang baik ya. Dan meninggal di tangan orang yang non Muslim tetap menjadikan Umar dengan citra pribadi dan citra Muslim yang baik ya. Tapi berbeda dengan Abu Bakar, Umar sebelum meninggal, dia pun teringat mungkin bila nak buat macam Abu Bakar, buat surat wasiat, mungkin kurang sesuai ya. Nah itu Umar membuat satu mekanisme baru berasaskan pada ijtihad, pada pemikiran Umar. Jadi siapa khalifah yang nak mengganti beliau? Sekarang Umar membentuk satu dewan, semacam dewan perwakilan, yang ahli-ahlinya, anggota-anggotanya seramai 6 orang daripada sahabat baginda Nabi. Nah, dewan ini yang nak memilih nanti khalifah pengganti Umar terdiri daripada 6 ahli, 6 anggota, dan Umar kata sila di antara 6 orang itu pilih mana yang terbaik untuk menjadi khalifah pengganti saya nanti. Jadi kita nak tengok
macam mana Abu Bakar boleh terpilih sebagai khalifah, Umar boleh terpilih sebagai khalifah, maka tokoh yang nak menggantikan Umar nak dipilih dengan cara yang berbeza, yaitu nak dipilih oleh Dewan 6 memandangkan ahlinya seramai 6 orang. Siapa saja 6 orang ahli dalam dewan itu yang nak memilih khalifah? 3 orang yang penting atau 2 orang yang penting adalah Utsman dan Ali. Utsman, Ali, dan dewan itu nanti nak dipilih, nak dipimpin oleh seorang sahabat baginda Nabi, namanya Abdurrahman bin Auf. Rakan bisnisnya Utsman, ya. Jadi Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf, ada juga Sa'ad bin Abi Waqqas, Zubair, siapa lagi seorang lagi ya, tengok dewan yang 6 itu. Masa Umar meninggal dunia, maka Dewan 6 ini mengadakan satu perbincangan, mengadakan satu mesyuarat yang dipimpin oleh Abdurrahman bin Auf. Dan dalam mesyuarat dan perbincangan siapa yang nak jadi khalifah pengganti Umar itu, muncul 2 kandidat. Muncul 2 calon kuat, yaitu Utsman bin Affan dan Ali bin Abi Thalib. Seperti mana kita maklum, 2 kandidat ini, dua-duanya adalah orang istimewa. Ali bin Abi Thalib adalah keponakan baginda Nabi, juga menantu baginda Nabi, kan? Nah, baginda Nabi ada putri yang sangat dicintainya, Siti Fatimah, dikahwinkan dengan Ali, ponakan baginda Nabi, ya. Jadi Ali bin Abi Thalib ini tak setakat ponakan, tapi juga menantu baginda Nabi dan istimewa. Utsman pun serupa. Selain juga sebagai as-sabiqunal awalun, Utsman juga menantu baginda Nabi melalui kahwin dengan anaknya baginda Nabi, Ruqayyah atau siapa ya namanya ya, coba cek semula. Jadi bila ditengok dari sisi latar belakang pribadi 2 kandidat ini, sama-sama hebat, ya, sama-sama sahabat as-sabiqunal awalun baginda Nabi. Tapi soalan penting yang diajukan oleh Abdurrahman bin Auf kepada 2 kandidat ini, dan nanti menentukan siapa yang boleh jadi khalifah, adalah mengenai dasar, mengenai kebijakan. Jadi Abdurrahman bin Auf mengajukan satu soalan, mengajukan satu pertanyaan, sama ada kepada Ali maupun kepada Utsman. Soalannya serupa, yaitu apakah bila Tuan terpilih sebagai khalifah, Tuan nak meneruskan dasar kebijakan 2 khalifah sebelumnya atau nak menukar, nak membuat satu pembaharuan, takkan meneruskan dasar kebijakan yang sebelumnya. Serupa dengan soalan sekarang, calon presiden kita sekarang, ya. Apakah presiden yang sekarang ini nak meneruskan legasinya Jokowi atau nak buat perubahan? Jadi Abdurrahman bin Auf pun serupa. Dia tanya sama ada kepada Utsman maupun kepada Ali, apakah bila nanti tuan-tuan ini nak jadi khalifah, ini nak meneruskan dasar yang telah dibuat oleh Abu Bakar dengan Umar atau nak buat sesuatu yang baru? Utsman jawab, saya nak meneruskan dasar yang dah dibuat oleh Abu Bakar, dah dibuat pun oleh Umar. Ya, jadi dia nak meneruskanlah macam
macam Ganjar Pranowo ya. Sekarang nak teruskan legasi Jokowi. Tapi Ali jawab, tak, saya nak buat yang baru. Saya tak nak meneruskan dasar kebijakan daripada Abu Bakar, daripada Umar. Sebab itu tak selari dengan nilai-nilai baginda Nabi. Saya nak buat dasar yang baru. Jadi Ali ini semacam Anies Baswedan ya, dia nak buat pembaharuan. Nak buat sesuatu yang baru, tak nak meneruskan dasar kebijakannya Jokowi. Masalahnya adalah di antara ahli anggota Dewan 6 itu hanya seorang dua orang yang penyokong Ali, yang 4 orangnya penyokong Usman. Jadi Abu Zar Al-Ghifari, ingat saya ya, Abu Zar Al-Ghifari dan Sa'ad bin Abi Waqqas bila tak silap saya, itu yang menyokong Ali, yang nak buat pembaharuan dan tak nak meneruskan dasar Abu Bakar dan Utsman. Manakala yang lainnya, termasuk Ketua Dewan 6 sendiri, Abdurrahman bin Auf, menyokong Utsman. Itu yang menjadikan Utsman menang suara dan terpilih sebagai khalifah pengganti Umar sebab dia memberikan satu jawaban meneruskan dasar kebijakan yang telah dibuat oleh Abu Bakar dan Umar. Itulah proses pertukaran pergantian khalifah, cara yang berbeda, dipilih oleh semacam dewan perwakilannya dalam kehidupan modern sekarang, di mana ahlinya anggotanya seramai 6 orang, dan ketika ada 2 kandidat, maka terpilihlah Utsman oleh Dewan 6 itu, dan Ali tidak terpilih. Oke, dengan demikian kita nak masuk kepada kepimpinan Utsman bin Affan. Utsman bin Affan sekarang lebih berjaya lagi mentadbir masyarakat Muslim di Madinah, lebih berjaya daripada Umar, memandangkan sekarang wilayah kuasa Muslim tak setakat sampai Egypt, Syria, Palestina, Irak. Tapi dari Egypt sudah sampai ke Afrika Utara. Bahkan hingga ke Aljazair. Bahkan nak menyeberang pun ke Spanyol, ke Andalusia. Pada masa Utsman ya. Jadi bila awak tengok peta ya, bila Umar setakat hingga ke Mesir saja, Utsman hingga Afrika Utara, Libya, Maroko, Aljazair, sehingga nanti ada seorang panglima Muslim, Tarik ya namanya, nanti Jabal Tarik nanti dipanggilnya, hingga sekarang namanya Jabal Tarik ya, yang di Andalusia itu. Tarik nak menyeberangi Spanyol dan membina satu masyarakat Muslim di sana. Pada masa Utsman pula boleh terus ke Iran, boleh terus ke Asia Tengah. Bahkan nak merentasi kawasan India. Jadi gubernur militer pada masa Utsman lebih berjaya daripada masa Umar. Apa pasal boleh berjaya? Pertama, Utsman meneruskan dasar kebijakan daripada Umar, yaitu tak memaksakan agama. Jadi bagi orang India contohnya yang kekal setia dengan Hindu, boleh terus mengamalkan agama Hindu. Bagi orang Afrika Utara yang mengamalkan mungkin macam agama animisme ya, boleh juga terus mengamalkan agama animisme. Dan jizyah atau pajak tak berat sangat, 2,5% saja. Ya. Nah, itu dasar itu yang menjadikan Islam diterima, disambut dengan gembira oleh kawasan-kawasan yang lain. Di samping tentu gubernur militernya yang cakap, dan masa kuasa Utsman memang lagi lama daripada Umar ya.
Dari 644 hingga 656. Berapa tahun nih? 12 ya? 12 kan? 12 tahun. Jadi bila Umar 10 tahun, Utsman 12 tahun. Itu yang menjadikan Utsman boleh membina masyarakat Muslim dan boleh juga mengajukan dasar-dasar kebijakan-kebijakan yang boleh diamalkan. Ya. Dan seperti dah saya katakan, pada masa Utsman pula, mushaf Al-Quran yang standar boleh dibuat, boleh dijadikan satu mushaf standar sehingga sekarang. Ini juga yang membedakan sejarah kitab suci umat Islam dengan kitab suci agama lain. Kitab suci agama Islam dari kurun ke-7, abad ke-7, masa Utsman, hingga sekarang tak ada perubahan. Bahasanya tetap bahasa Arab, kekal terdiri daripada 30 juz, 114 surah, 6.666 ayat. Versi tunggal, mushaf Al-Quran standar Utsman. Ya. Nah, bila kita bandingkan contohnya dengan agama Kristen, Injil contohnya, Injil dah ada dua kan? Ada perjanjian lama, ada perjanjian baru. Lepas tu bahasa asli dalam Injil tu pada masa Nabi Isa adalah bahasa Ibrani yang sekarang dah tak dikenali ya. Memandangkan bahasanya tak hidup, tak dikenali, maka Injil diterjemahkan ke dalam bahasa-bahasa yang lain sehingga tak boleh dikenali bahasa aslinya. Jadi ada Injil dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Perancis, dalam bahasa Spanyol, bahasa-bahasa yang lain. Yang dalam agama Islam, bila Al-Quran diterjemahkan semacam itu, namanya bukan kitab suci Al-Quran yang asli, tapi tafsir atau terjemahan. Itu memandangkan bahasa aslinya sudah tidak ada, boleh beza tafsir, beza pendapat. Mungkin dalam bahasa Ibraninya tak tahu Allah itu dipanggil apa ya, tapi dalam bahasa Inggris orang Kristen Allah itu sering dipanggil Lord, oh my Lord. Lord diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia Tuan, boleh Tuhan, boleh Tuan. Jadi beza-beza ya. Sementara dalam Islam, bila dalam bahasa Arabnya Allah, semua yang dimaksud dengan Allah ya Allah, seperti mana makna ataupun tafsir dalam bahasa Arab. Jadi itu satu pencapaian, satu prestasi pada masa Utsman yang boleh membuat satu mushaf standar Al-Quran. Seperti mana telah dirintis oleh Abu Bakar dan Umar. Sehingga pada masa Utsman inilah Al-Quran boleh dibukukan, dibakukan, dan distandarkan sehingga sekarang. Utsman pula meneruskan polisi ataupun dasar daripada khalifah-khalifah sebelumnya. Tentu Baitul Mal juga terus dilaksanakan. Dan seperti mana kita maklum, Utsman adalah khalifah yang dermawan. Ya. Oleh itu tentu dari sisi kebajikan dan kemakmuran masyarakat sangat baik dan umumnya orang senang dengan dasar kebijakan yang dilakukan oleh Utsman. Sebab khalifahnya sendiri adalah seorang dermawan. Tapi justru karena dermawan, karena baik hati, sekali sifat-sifat khalifah yang macam ini dimanfaatkan oleh ahli-ahli keluarganya, oleh anggota-anggota keluarganya. Maka mulailah
Utsman membuat satu dasar yang agak berbeza dengan Abu Bakar, berbeza pula dengan Umar. Sekarang Utsman mengangkat gubernur-gubernur militer, sama ada di Syria, di Mesir, di Irak, itu adalah orang-orang yang berasal daripada keluarga besar Umayyah. Keluarga besar asal daripada Utsman. Seperti mana kita maklum, Utsman adalah berasal dari keluarga besar Umayyah, dan memandangkan dia adalah khalifah yang baik hati, maka dalam mengangkat penjawat-penjawat ataupun orang-orang penting untuk menduduki jawatan-jawatan khasnya sebagai gubernur, itu berasal dari ahli-ahli keluarganya. Dan ini menjadi satu sumber kritik khasnya dari orang-orang yang tak puas hati bahwa Khalifah Utsman telah mengamalkan dasar nepotisme, yaitu mengangkat saudara-saudaranya untuk menjadi gubernur, untuk menjadi penjawat-penjawat awam yang lainnya. Walaupun Utsman ada hujah. Utsman kata, saya meneruskan dasarnya Abu Bakar dan Umar. Apa dia? Seorang pejabat, seorang penjawat mesti loyal kepada khalifah. Nah, dan saudara dekat akan lebih loyal kepada khalifah daripada orang yang tak kenal, kan? Bila awak nanti jadi seorang orang penting, ya, ada dua kandidat, misalnya ya, yang nak membantu awak. Satu yang awak kenal, misalnya sesama alumni sejarah ya. Satu lagi orang yang tak dikenal. Awak nak angkat mana? Pastilah angkat orang yang kenal, kan? Sebab orang yang kenal ini nak loyal, nak menyokong pada orang yang tak kenal. Kita tak tahu siapa orang ini, mungkin nak membahayakan kita, kan? Jadi itu hujah Utsman. Walaupun begitu, pada hujung pemerintahannya banyak protes, dan ramai juga orang yang tak puas hati, khasnya dari para penyokong Ali, ya, dari Kufah, dari Basrah, termasuk pun dari Mesir juga ada yang tunjuk perasaan, ada yang protes, yang tak puas hati bahwa khalifah dan mengamalkan satu nepotisme. Dan orang-orang yang tak puas hati ini khasnya dari Basrah, dari Kufah, dari Mesir, melakukan tunjuk perasaan di Madinah, di depan rumah khalifah. Dan dalam satu tunjuk perasaan yang tak terkawal itu, nampaknya Khalifah Utsman terbunuh, ya. Terbunuh oleh para penunjuk perasaan. Inilah yang dalam sejarah Islam pada hujung kekuasaan Khalifah Utsman dipanggil sebagai Al-Fitnatul Kubro pertama, ya. Jadi itulah akhir daripada kekuasaan Khalifah Utsman yang meninggal dunia karena adanya satu tunjuk perasaan dari orang-orang yang tak puas hati. Dan salah seorang yang tak puas hati itu justru anaknya Abu Bakar, ya. Namanya Muhammad Abu Bakar. Yang dalam yang sangat keras menentang Utsman, sehingga dalam satu tunjuk perasaan yang kecoh itu, khalifah yang kononnya sedang membaca Al-Quran, ya, harus meninggal di tangan para demonstran, para tunjuk perasaan. Dalam sejarah Islam, peristiwa ini juga sering dipanggil sebagai Al-Fitnatul Kubro. Oke, saya pikir itu sarahan saya pada hari ini. Udah 1 jam lebih, ya. Sekarang saya nak bagi soalan kritikal, ya. Kena jawab dalam WhatsApp group.
Tak payah jawab dalam bahasa Melayu ya, dalam bahasa Indonesia saja. Oke, soalannya adalah mengapakah, mengapakah ya? Apa pasal, apa sebab terbunuhnya Utsman oleh Pak Utsman dipanggil, dilabel sebagai Al-Fitnatul Kubro. Oke ya, udah paham kan? Apa sebabnya, apa pasal, Boleh mengapa diulangi, Bapak? terbunuhnya Khalifah Utsman dipanggil dalam sejarah Islam sebagai Al-Fitnatul Kubro. Nah, Wah, kena baca lah ya. Itulah pentingnya banyak membaca artikel dalam jurnal atau membaca buku atau yang lainnya. Boleh paham ya? Oke. Mana pentol kelasnya ya? Penanggung jawab kelas, sila ambil tangkap gambar dulu sebelum kita akhiri sesi sarahan pada hari ini. Siapa ketua kelasnya? Tangkap gambar guna sign guna aba-aba ya. 1, 2, 3. Saya Pak. Oke, sila ya. Slide 1 atau layar 1. 1, 2, 3. Oke, layar 2 ya. Nah, yang lain kena on kamera ya supaya boleh ditangkap gambar. Sila Sri, layar 2. Baik, bentar Pak. Bagi tahu ya, 1, 2, 3 supaya sedia. Buat layar 2. 1, 2, 3. Oke, terima kasih. Saya pikir itu sarahan saya pada hari ini. Jom kita akhiri dengan bersama-sama pula melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Insya Allah jumpa lagi Alhamdulillahirobbilalamin. pekan hadapan, minggu hadapan kita terus sarahan terus ya. Iya. Jumpa terus, jumpa langsung di kampus, di Fakulti Pendidikan Sains Sosial. Nanti pengetua kelas nak bagi tahu kita ada di bilik mana, ada di ruangan mana ya minggu depan. Boleh sharing melalui WhatsApp. Itu saja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Terima kasih, Bapak. Sama-sama. Terima kasih.